Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wal 'aqibatu lil muttaqin wa la 'udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Fadzakir in nafa'atil dzikra sayadzakkaru man yakhsha wa yatajannabu al-ashqa alladhi yasla an-nar al-kubra ila akhir. Imam dan seluruh sidang jamaah muslimin dan muslimat yang hormati dan dikasihi sekalian, alhamdulillah utamanya syukur kepada Allah Subhanahu wa taala pada malam ini kita dapat meneruskan ibadah kita di bulan Ramadan ini untuk mengerjakan solat tarawih berjamaah yang sepanjang siang bulan Ramadan kita berjaya menahan lapar dan dahaga dan seterusnya menahan perkara yang lain yang boleh menyebabkan pahala puasa kita kurang ataupun boleh terbatal. Dan malam ini malam yang ke-9 Ramadan, sebagaimana yang pengurusi sebut tadi, kita hampir masuk ke pertengahan Ramadan yang disebut dalam hadis Nabi awsatuhu maghfirah. Setelah kita melalui di awalnya rahmat Allah Subhanahu wa taala, di pertengahannya maghfirah Allah Subhanahu wa taala, dan ujungnya kita akan mendapat ikhwan benar bebas dari api neraka. Dalam kesempatan yang sangat terbatas ini, kebetulan saya ada kesempatan solat tarawih di sini setelah 8 Ramadan. Inilah malam yang kedua, masuk malam pertama untuk tarawih di sini. Malam-malam yang lain tak ada kesempatan. Malam ini dapat bersama kat sini karena bertazkirah nak solat berjamaah semata-mata. Jadi bertugas berjawab dan cukup untuk siap bagi tahajud pula. Tapi insyaAllah kita juga, sebab ini adalah pertemuan yang baik dalam umat Islam. Bila bertemu, dia saling ingat memperingati antara satu sama yang lain, yang semuanya insyaAllah mendatangkan faedah. Sebelum itu, mari kita melihat fenomena Ramadan untuk kita kaitkan dengan realiti yang sebenar di luar Ramadan. Yang pertama, apabila Ramadan menjelma, ia menjadi suatu fenomena kepada umat Islam yang bukan sekadar nak puasa semata-mata, tetapi mencari beberapa kelebihan. Yang pertama, sepanjang Ramadan ini, umat Islam yang dulu kalau dia sembahyang cukup sekalipun sehari semalam 5 waktu, campur dengan sembahyang sunat qabliyah dan juga ba'diyah, sepanjang sebulan kalau dijumlahkan rakaat ada 600, tak sampai 600. Datang Ramadan, kalau kita bertarawih 20 rakaat, 600 rakaat sebulan. Kalau kita terawih 8 rakaat, separuh daripada itu lagi. Tambah dengan rakaat-rakaat sembahyang fardu dan rakaat-rakaat sembahyang sunat qabliyah, ba'diyah, sunat tahiyatul masjid atau sunat apa sahaja, termasuk tahajud, hajat dan sebagainya. Sudah pastilah sebulan kita berada di bulan Ramadan, jumlah rakaat yang kita 100 bahkan hampir. Di luar Ramadan tidak berlaku. Sebab itulah saya kata fenomena.
sebab dia bermusim. Itulah istimewanya Ramadan. Orang sanggup sembahyang saban malam. Yang kedua, more buka puasa. More buka puasa ni kita kena belanja. Paling-paling orang 500, 700, 1000 dan sebagainya. Bila kita menyumbang untuk more buka puasa, umat Islam perlu berubah untuk mendaftar nama menyumbang bagi more buka puasa di banyakkan masjid dan surau. Sebelum sampai tempoh Ramadan itu pun penuh dah pernyataan ataupun whiteboard dengan nama-nama penyumbang-penyumbang. Sekali nyumbang mungkin 700, mungkin 1000 dan sebagainya, untuk hanya sekali berbuka puasa. Itu juga fenomena. Sebab di Ramadan orang yang sama menyumbang more buka puasa sebanyak 700-800 dan sebagainya, bukan bahkan lebih, bahkan kurang. Orang yang sanggup menyumbang more buka puasa untuk nak membangun sebuah mahat tahfiz, membantu pelajar-pelajar kita di seberang laut, di Jordan, di Mesir. Adakah orang yang setahun sekali menyumbang 700-800 untuk more buka puasa? Bila kita ajukan satu form, satu borang, satu kupon sebagainya bagi membantu anak-anak yatim, bagi dana pilihan raya atau apa sahaja, keluarkan hari itu juga 700-800. Jawabannya tanya penyari masing-masing yang diterima sumbang-sumbang tersebut. Tapi dia sanggup korbankan satu malam, satu petang saja untuk murid buku puasa, ratus atau ringgit, tapi untuk dana pilihan raya cukup banyak. Okay. Betul saya kata fenomena. Musimnya hanya pada bulan Ramadan. Yang ketiga, di kebanyakan masjid, surau dan sebagainya juga belum melumpuh untuk mencari imam-imam yang hafal Quran, imam-imam yang baik bacaan. Masjid surau, tetapi masjid sanggup tolak imam ratib, tak pakai Ramadan untuk tarawih, imam ratib tolak tepi, semua dari imam yang hafal Quran. Baguslah, bukan tak bagus. Satu malam satu judul, sebulan 30 habis. Bagus, bukan tak bagus. Dan saya juga kata fenomena. Kenapa? Di bulan-bulan yang lain, sekalipun imam tu dahulu tu nak ganti dengan muka baru, imam muda yang baru balik daripada Azhar, daripada Jordan, bukan main jauh, bukan main. Nak kekal juga jawatan imam di masjid walaupun sudah tidak ada. Tapi Ramadan sanggup untuk jadi makmum dan disuruh imam muda yang hafal Quran, yang bacaannya baik, yang suaranya baik. Di luar Ramadan tak mau selagi. Itu imam sembahyang yang sebulan sekali. Cari setahun sekali, kita boleh cari imam yang terbaik di mana-mana tempat pun. Itu fenomena. Bahkan ada yang sanggup berbelanja besar cari imam daripada luar negara, macam Risyadat Imam. Kita bayar tu, tiketnya kita bayar, pergi balik, penginapannya kita bayar, kemudian makan minumnya kita bayar, segala-galanya kita bayar. Sanggup kali imam daripada Madinah, daripada Saudi, daripada Mesir, Jordan, Kuwait dan sebagainya, di tengah-tengah masjid itu. Bagus, bukan tak bagus ya. Tetapi nak cari imam yang sama dalam konteks negara, pemimpin, imamnya pemimpin. Nak cari imam yang sama dalam konteks negara 5 tahun sekali, yang dia berkhidmat pula 5 tahun. Masyarakat yang bila tiba Ramadan cari imam yang baik, pilih masjid yang imamnya bagus. Bila tiba 5 tahun sekali untuk menjadi imam yang lebih besar daripada itu, iaitulah pemimpin negara, ketua negara, pemimpin rakyat dan sebagainya. Dia tak sanggup untuk jadi imam yang ada akhlak yang baik, tak sanggup untuk menegak imam atau pemimpin yang ilmunya banyak dan sebagainya ya. Sedangkan untuk berimamkan ataupun berketuakan ya, pemimpin yang baik, yang wara, yang takwa, yang tawadhu, yang berilmu, yang memenuhi semua ciri-ciri kepimpinan Islam, tidak dipenuhi oleh semua manusia. Itu sebabnya saya kata Ramadan ini pada setengah masyarakat ada suatu fenomena
yang mereka hanya bekerja atau berlumba-lumba untuk mencari kelebihan, beramal pada waktu itu saja, tapi kesan daripada amal yang dilakukan tidak berterusan di luar Ramadan. Dan fenomena ini kita mesti ubah. Tarawih ini, Ramadan ini yang tak boleh kita amalkan di luar Ramadan ini, tarawih ini. Tarawih yang kita tak buat. Nabi tak suruh kita tarawih di bulan Syawal, hadir sekalipun. Nabi tak suruh kita tarawih di bulan Zulkaidah, Muharram, sekalipun kita rajin. Kalau kita nak perbanyakkan sembahyang sunat, tidak namanya tarawih, sunat lain. Ya? Sunat tahajud bolehlah banyak mana rakaat sekalipun. Sunat awabin banyak mana rakaat pun boleh. Ya? Tak ada masalah. Sunat mutlak banyak mana sekalipun boleh, tiada had. Tapi tarawih tak boleh hanya pada bulan Ramadan saja. Saudara sekalian, tadi disebut dan sebelum disebut, Ramadan ini bulan rahmat, bulan yang Allah Subhanahu Wa Taala buka pintu rahmat dengan seluas-luasnya dan ditutup pintu neraka ataupun dosa serapat-rapatnya. Ini memberi makna seluruh hamba-hamba Allah Subhanahu Wa Taala diberi peluang yang seluas-luasnya untuk beramal supaya mendapat rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian segala iblis, syaitan, jin, ifrit, semuanya dibelenggu oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Bunyilah Allah nak menggalakkan, ya, rahmat itu dicari supaya tidak ada gangguan ke atas umat Islam, ke atas hamba-hamba Allah Subhanahu Wa Taala untuk bebas, ya, mencari kelebihan rahmat Allah Subhanahu Wa Taala dan maghfirah Allah Subhanahu Wa Taala. Iblis, syaitan dibelenggu, iblis, syaitan dipenjara, ditangkap, dijil tanpa bicara, tangkap semua tak bicara. Cuma Tuhan tak hukum lagi, tak humban lagi api neraka. Dia menangguhkan azab setan ke atas iblis dan jin segala semua suruh tunggu hari kiamat. Persoalannya, mengapa dalam keadaan itu rahmat dibuka seluas-luasnya, kemudian segala jin, segala iblis, syaitan yang biasa menghasut manusia ditangkap, dibelenggu, ditutup pintu neraka, pintu surga, pintu dosa serapat-rapatnya, namun masih ramai lagi di kalangan hamba Allah Subhanahu Wa Taala yang terus menerus melakukan maksiat, melakukan kemungkaran. Logik kita, bila pintu rahmat dibuka dengan begitu luas, pintu surga ditutup, pintu neraka ditutup serapat-rapatnya, sampai iblis yang sudah mengganggu kita ni ditangkap, dibelenggu, tak ada lagi lawan buat dosa, tak ada lagi lawan buat maksiat, tak ada lagi lawan mencuri, tak ada lawan yang tak puasa, tak ada lawan berjudi, tak ada lawan orang nak buat benda-benda kecil dan sebagainya. Tapi yang berlaku terus menerus maksiat berlaku, perbuatan keji terus menerus, jenayah makin bertambah, orang tak puasa makin ramai dan sebagainya. Jadi kalau orang tanya lah soalan semua itu mungkin payah. Ya. Saudara sekalian, suatu hari Rasulullah SAW didatangi oleh orang tua yang segak, yang berpakaian kemas, cantik, smart. Nabi tertanya-tanya siapa orang tua, sebab sebelum ini tak pernah jumpa. Dia pun tanya, man anta, kamu ni siapa? Orang tu menjawab, ana iblis, aku ni iblis. Jaga-jaga. Kalau ada orang tua datang ke rumah, semak, segak, bergaya, tanya, man anta? Ataupun, hal anta iblis? Adakah kamu ni iblis? Iblis berkata, aku datang ke sini atas perintah Allah untuk menjawab pertanyaan-pertanyaan Tuhan. Iblis itu, tuan-tuan sekalian, makhluk pertama yang diikhtiarkan kafir oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Aba wastakbara wa kana minal kafirin. Sebab dia sombong, dia takbur, tak mau tunduk kepada Nabi Adam AS, sujud kepada Nabi Adam AS, Allah istiharkan kafirannya
dihalau daripada surga. Anggap pertama iblis. Sekalipun Allah istiharkan kekafirannya sebab dia derhaka, namun dia masih lagi taat pada perintah Allah Subhanahu wa taala. Bila Allah perintahkan, pergi kamu berjumpa dengan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pergi. Jadi kalau iblis yang bergelar laknatullah, digelar laknatullah oleh Allah Subhanahu wa taala, masih boleh patuh pada perintah Allah Subhanahu wa taala, kita manusia yang tidak iblis, kalau tidak patuh pada perintah Allah Subhanahu wa taala, tidak perlu iblis. Kalau iblis kita panggil laknatullah, kita manusia orang yang beriman, mengaku beriman, yang Islam, nak panggil apa? Walaupun laknatullah itu hanya untuk iblis, manusia ini tak sampai tahap itulah. Paling-paling pun ya, antara kaum yang Allah sebut laknat ni, Yahudi, Nasrani. Yahudi laknatullah, Nasrani laknatullah, ya. Dan iblis laknatullah. Tapi manusia biasa yang tak patuh pada perintah Allah Subhanahu wa taala, teruk daripada iblis. Sebab iblis sekalipun dia memang sudah derhaka, tapi masih lagi patuh pada Allah Subhanahu wa taala untuk bertemu dengan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik. Nabi pun tanya, ya mal'un, kam a'da'uka min ummati. Hei mal'un. Mal'un ini maknanya yang dilaknat. Iblis yang dilaknat, yang kita panggil budak-budak mal'un. Dulu waktu saya mengajar di sekolah, ada orang cikgu panggil murid dia, hei mal'un. Dia marah lah, cikgu panggil dia mal'un. Tak elok, tak bagus. Kenapa Ustaz? Mal'un ini maknanya iblis. Itu bicara pada iblis yang dilaknat. Oh gitu. Kalau saya dengar Piramli sebut mal'un, saya ikut. Ikut Piramli pula. Jangan. Ya. Mal'un ini panggilan Rasulullah terhadap iblis yang dilaknat. Kita tak marah pada manusia pun, jangan panggil mal'un. Panggil biawak hidup, tak boleh. Baik. Kam a'da'uka min ummati. Berapa musuh-musuh kamu dari kalangan umat? Iblis jawab, khamsah. Ada 15. Yang pertama, anta, yakni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, musuh iblis. Yang kedua, imamun adil, pemimpin yang adil. Yang ketiga, ghaniyun mutawaddi, orang kaya yang rendah diri. Saya tak nak sambung yang lain-lain, sebab saya nak kaitkan dengan yang hujung sekarang. Dan kita boleh lawankan sifat tersebut dengan sifat yang satu lagi. Okay. Selepas kita jawab semua 15 musuh-musuhnya, Nabi tanya, kam rafa'a'uka min ummah. Ada berapa pula sahabat-sahabat kamu dari kalangan umat? Iblis jawab, masyaallah, ada 10. Awaluhu, pertamanya, Sultan Jair, pemimpin yang zalim, pemerintah yang zalim. Imamun adil, imam yang adil. Musuh dia, sahabat dia, Sultan Jair, pemerintah, pemimpin kerajaan yang zalim. Itu sahabat iblis. Bila pemerintah itu zalim dan menjadi sahabat dia, itu sebab pemerintah yang zalim kekal dengan kezalimannya dan sentiasa menang dalam perjuangan. Kenapa? Di belakang dia sahabat dia iblis, pembantu dia iblis. Ya. Ciri-ciri zalim itu pula, kalau ke Islam, kalau ikut kacamata masyarakat hari ini, yang dikatakan zalim itu bunuh orang, tangkap orang. Tapi zalim yang sebenar-benarnya meletakkan sesuatu, wadhihu syai', letak sesuatu itu bi ghairi mahall, tidak pada tempatnya. Dan lawan zalim itu adil. Adil ni maknanya letak sesuatu betul pada tempatnya. Zalim meletakkan sesuatu tidak ikut pada tempatnya. Islam sudah letakkan hukum hakam.
Tapi dalam menjatuhkan hukum hakam ke atas kesalahan manusia, tidak pada hukum Islam yang sepatutnya, maka itu zalim. Bahkan syirik dianggap zalim yang paling besar. Inna syirka la zulmun azim. Pada syirik tak ada pun melibatkan nyawa orang, tak ada pun melibatkan harta benda orang. Hanya kerana ia melakukan perkara-perkara khurafat yang ada ciri-ciri syirik, dianggap perbuatan yang sangat zalim, sebesar-besar kezaliman. Itu bukti zalim tak mesti bunuh orang, zalim tak mesti tangkap orang. Itu pun zalim juga. Nak kata tak zalim, memang tangkap sungguh tanpa bicara. Nak kata tak zalim, tembak dengan gas pelindung mata. Kita kumpul elok cara aman, ditembak, dipukul dengan copan dan sebagainya. Zalim juga. Nak kata bunuh juga dah, bunuh sampai dah mati, dizalimi oleh pemerintah dan sebagainya. Maksudnya itu sahabat-sahabat iblis. Sebab itulah mereka kekal terus dengan kuasanya dan terus menzalimi rakyat sebab dibantu oleh iblis yang kita tak nampak. Baik. Dalam hadis yang lain, Rasulullah bersabda, "Satakunu min ba'di umara yakzibuna wa yazlimun." Selepas zamanku nanti akan ada pemimpin yang cakap bohong dan buat kezaliman. Bohong dengan tujuan untuk menirukan rakyat. Bohong dengan tujuan supaya rakyat benci pada golongan Islam dan para ulama. Dan pembohongan itu disebarkan oleh media dan macam-macam lagi. Bukan sekadar berbohong, tapi juga melakukan kezaliman, menganiaya rakyat, menghabiskan duit rakyat, zalim. Berbelanja sampai belas-belas juta hanya untuk pergi luar negeri 2 tahun saja. Beli cincin sampai 24 juta. Tak zalim, duit siapa? Bila orang tanya, aku kumpul sejak kecil. Jadi orang pun kalkulate, kalau gitu mungkin nak dapatkan duit 20 ke 30 juta sejak kecil sehingga usia yang ada sekarang ini, tempohnya 50 hingga 60 tahun baru boleh dapat duit 30 juta. Sehari dia kena simpan 2-3 ribu. Baru dalam tempoh puluhan tahun boleh kumpul 24 juta. Takkanlah orang budak umur 7 tahun sudah ada angan-angan, aku nak simpan duit, nak beli berlian yang berharga 30 juta. Sakit. Itu pun ciri kezaliman. Membazirkan duit rakyat dan sebagainya. Kita biarkanlah pembayar zalim, tapi rakyat dipertanggungjawabkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana sabda Nabi, "Faman saddaqahum bikadzibihim wa a'anahum ala zulmihim alaysa minni wa lastu minhum." Barang siapa yang membenarkan pendustaan mereka dan membantu mereka melakukan kezaliman, aku bukan dari kalangan mereka dan mereka bukan dari kalanganku. Maknanya pemimpin yang zalim itu suatu hal yang lain. Rakyat, orang ramai yang membenarkan pendustaan mereka dan membantu mereka melakukan kezaliman, Nabi tidak akui umatnya. Ini yang sepatutnya kita orang ramai, kita rakyat ambil perhatian. Pemimpin yang zalim suatu hal, jangan disokong, jangan dibantu. Pemimpin yang menipu satu hal yang lain, itu dia punya hal, tapi jangan kita benarkan pendustaan mereka. Kita mesti menafikan pembohongan mereka. Kita kena tolak kezaliman mereka dengan membuat satu pilihan yang adil. Bila tiba masanya supaya pemimpin yang benar-benar wujud di atas muka bumi ini, imamun adil, pemimpin yang benar-benar adil, memberi kesejahteraan kepada rakyat dan sebagainya. Saudara sekalian, Ramadan ada 3 pasal. Perjuangan kita pun ada 3 pasal. Pasal pertama Ramadan 10 hari dipanggil pasal rahmat, udah nak habis. Pasal yang kedua maghfirah,
Fasa yang ketiga, itqan minan nar. Perjuangan kita ni pun melalui beberapa fasa bagi mewujudkan fasa yang akhir, baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Baru masuk tajuk. Bila baru masuk tajuk, sejam lagi dia jawab ni. Seminit lagi, seminit dulu. Baik. Untuk nak memulihkan fasa baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur, prasyarat yang pertama mesti menang. Bila kita menang, baru datang maghfirah Allah. Buktinya, inna fatahna laka fadham mubina liyaghfira lakallahu ma taqaddama min dhanbik wa ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu wa yahdiyaka siratan mustaqim. Surah Al-Fatihah. Sesungguhnya kami beri kemenangan dengan kemenangan yang nyata, yang dengan kemenangan itu liyaghfir lakallahu ma taqaddama min dhanbi, Allah ampun dosa kita yang lalu dan dosa yang akan datang, dan Allah sempurnakan nikmat dia. Itu itqan minan nar. Puasa ni, fasa pertama rahmat. Nak dapat maghfirah Allah Subhanahu wa taala, kalau fasa pertama tak pernah kita lalui, nak dapat maghfirah apa? Dalam doa yang dibaca akhir tarawih ni, kalau diuraikan satu-satu, kadang-kadang yang orang amin-amin nakkan duduk di bawah bendera Nabi, nakkan itu, nakkan ini, tapi ciri-ciri nak dapatkan supaya duduk di bawah tahta liwat, di bawah bendera ataupun panji yang dibawa oleh Rasulullah, tak ada. Lawan Islam tapi mengambilkan doa ini, kemudian lawan Islam. Nak duduk bawah panji Rasulullah, nak duduk bawah panji Islam, mesti tak dapat. Umpamanya orang berdoa, kita berdoa supaya kita ni dihidupkan dalam suasana ulama. Allahumma, doa dia bihayatil ulama, bukan main. Kemudian mati pula di mauti syuhada, bukan main. Nak hidup macam hidupnya para ulama, tapi tak mau ikut ulama, boleh. Tak mau mengajar dengan ulama, boleh. Bila imam tersebut macam itu, amin, amin, amin. Tapi lepas maghrib ada kuliah, tak mau tunggu, dia belah. Bila ulama nak pimpin, dia tak masuk ke. Tapi nak hidup bersama dengan kehidupan para ulama. Nak mati bersama dengan para saudara, tapi tak nak berjihad, tapi tak nak berjihad. Macam mana? Bertentangan dengan doa yang diaminkan oleh. Itu yang dapat. Kadang-kadang kita berdoa supaya kita dapat ilmu yang bermanfaat, kita pun amin. Kita yang tukang mengaminkan doa ni, ikut apa yang dibaca oleh imam. Tapi lepas tu tak mau pula mengaji ilmu yang betul-betul mendatangkan manfaat. Macam mana dapat? Jadi nak itqan minan nar, mesti awaluhu rahmah, kemudian wa awsatuhu maghfirah, baru dapat itqan minan nar. Maknanya kalau datang hujung sahaja, tapi tidak di awal dan tidak ada di pertengahan pun, wallahu a'lam, serta Allah Subhanahu wa taala. Begitulah perjuangan kita untuk menegakkan baldatun thayyibatun wa rabbun. Mesti melalui perjuangan. Bila kita melalui perjuangan, ada fasa-fasa yang lain, ada prasyarat yang lain. Mesti sanggup mengorbankan jiwa, raga, harta benda dan sebagainya. Mesti ada kesabaran yang tinggi. Mesti melalui proses-proses yang lain yang sama dilalui oleh para sahabat yang berdahulu. Tadi ada ayat yang dibaca 50. Ayuhan Nabi, harridil mu'minin 'alal qital. Iyyakum minkum 20 sabirun yaghlibu mi'atain wa iyyakum minkum mi'ah yaghlibu alfan minal ladzina kafaru wa innahum qaumun la yafqahun. Wahai Nabi, rangsangkan orang-orang mukmin untuk berjuang.
Kalau kamu ada 20 orang yang sabar, boleh mengalahkan mi'atain 200 orang. Kalau kamu ada 100 orang yang sabar, boleh mengalahkan alfa minal ladzina kafaru, 1000 orang dari kalangan musuh-musuh kamu yang kafir. Jadi prasyarat untuk dapat kemenangan tadi, biar kita tak ramai tak apa, tapi sabar, sanggup menempuh ujian Allah Subhanahu wa taala. Okay. Pengorbanan kita tinggi, semangat kita tinggi, biar sedikit tahu. Sebab sejak zaman Nabi lagi para sahabat umat Islam, tenteranya tidak pernah lebih ramai berbanding dengan musuh-musuh Allah Subhanahu wa taala. Tapi mereka menempuh kejayaan demi kejayaan. Kenapa? Pertama, mereka melalui proses tarbiyah yang dibawa oleh Rasulullah SAW, dan mereka sabar menempuh berbagai halangan dan ujian yang natijahnya ataupun kesudahannya menang dalam perjuangan, sekalipun jumlahnya kecil. Itu di antara prasyarat untuk mendapat kemenangan, yang dengan kemenangan itu bahwa Allah ampun dosa kita yang lalu dan dosa yang akan datang, dan Allah sempurnakan nikmat Islam. Hari ini kita yang sudah Islam sekian lama, yang negara pula sudah merdeka 50 tahun, nak sambut lagi sekali pada 31 Ogos nanti. Tapi adakah nikmat Islam kita benar-benar mana? Nikmat Islam, bukan nikmat makan. Yang makan hari-hari, tapi nikmat Islam yang sebenar, nikmat duduk di bawah pemerintahan Islam. Di Perak itu kejap lah, tak sampai setahun tu pun rakyat dapat menikmati dia setiap kena rampai itu. Kejap ya. Itu pun tak benar-benar. Ya, nikmat tu tak sampai ke kerongkong, bau kat lidah ya. Sebab kejap ni. Tapi tak apalah, kita keluar lagi, kita bersama kita apa strategi, insya-Allah kita habis sekali kita bersedia. Ya. Tadi ciri-ciri yang lain tadi yang dipanggil sahabat syaitan tu banyak lagi sebenarnya. Ya. Kalau sudah lalu antaranya ghaniyun mutakabir, orang kaya yang sombong, tajirun khainun, peniaga yang khianat, yang menipu, syaribul khamri, peminum arak, al-qatat yang memutuskan hubungan silaturahim, kemudian apa lagi, orang yang berzina, kemudian orang yang mencuaikan amalan salat, ya, kemudian orang yang mencegah ataupun tidak menunaikan kewajiban zakat, orang yang suka berangan-angan, semua sekali lah. Kata Iblis, fahaulai ashabi wa ikhwani, mereka itu sahabat-sahabatku dan juga saudara-saudaraku. Jadi kita pun letakkanlah di mana kita sebenarnya. Itu sebab sekalipun iblis dibelenggu, sekalipun iblis diikat, sekalipun iblis dikurung oleh Allah Subhanahu wa taala, bila ia menjalin persahabatan yang kukuh sebelum datang Ramadan, sekalipun dia dibelenggu, jalinan itu tak wujud. Macam kita lah, kita berkawan. Saya berkawan dengan Ustaz Faisal sekian lama, ya, sejak lampu muda itu berkawan. Kalau kawan kita ni akrab sungguh-sungguh, ya, erat sungguh-sungguh, persahabatan kita ni ada sungguh-sungguh, nun lepas tu kita berpisah di seorang di rantau, mana jauh lah di benua lain. Tapi ikatan jalinan persahabatan itu benar-benar kukuh, benar-benar terjalin sungguh-sungguh atas dasar innamal mu'minun ikhwah ni. Dia tak akan putus persahabatan, akan selalu bertanya khabar melalui SMS, melalui Facebook, melalui email sebagainya. Ya? Dan kalau dulu sewaktu kita berkawan, dia pernah mempengaruhi dengan berbagai yang baik, tetap pengaruh itu akan melekat dalam kehidupan. Begitulah iblis yang sudah menjalin ikatan persahabatan yang cukup akrab melalui amal-amal yang disebutkan tadi, dan banyak lagi amal-amal yang lainnya walaupun Nabi tak sebut, tapi itu juga amalan yang juga menjadi sahabat syaitan. Nabi tak sebut penjudi, bukan maknanya orang yang berjudi bukan sahabat iblis, sahabat itu. Itu sebahagian yang Rasulullah sebut, sebahagian yang iblis sebut, banyak lagi semua. Jadi tak heran Ramadan bulan penuh dengan kerahmatan, bulan penuh dengan maghfirah Allah Subhanahu wa taala. Sekalipun iblis dibelenggu, namun jalinan persahabatan itu tetap mempengaruhi jiwa manusia, ya, nafsu manusia, dan manusia kekal dengan amalan-amalan yang sumpah itu. Jadi mudah-mudahan Ramadan yang sedang kita lalui, yang masuk ke pertengahan
akan terus istiqomah dengan amal-amal yang baik untuk mencari kelebihan-kelebihannya, dan penghujungnya kita akan dapat itqal minan nar, bebas dari api neraka. Dalam perjuangan pun begitu juga, kita juga mesti lalui fasa-fasa tertentu, tak boleh terus menang dan tu. Celik-celik nak menang. Allah kalau nak bagi kemenangan dengan mudah pun boleh, tapi kemenangan yang tak kekal, kemenangan yang tak boleh kita pegang. Kita nak kemenangan yang original, kemenangan atas kekuatan perjuangan kita, kemenangan atas dasar keikhlasan kita dalam berjuang untuk menegakkan agama Allah Subhanahu wa taala. Tengok kota Konstantinopel, nak jatuh tu memakan masa ratusan tahun. Bila dah jatuh kerajaan Osmaniyah, Sultan Muhammad Murad yang berjaya menawan kota Konstantinopel tu, dia boleh pegang sehingga ratusan tahun pula. Nak jatuh tu pun lama. Sejak zaman Nabi, zaman sahabat lagi ada usaha untuk lawan kota Konstantinopel, tapi tak boleh. Bahkan Nabi pernah sebut kota Konstantinopel ini hanya akan jatuh di tangan raja yang baik, tentera yang baik, dan rakyat yang baik. Tapi zaman sahabat tak boleh, zaman tabi'in tak boleh, zaman pemerintah Islam yang sebelum itu, pun tak boleh. Zaman Abbasiyah tak berjaya, zaman Umayyah tak berjaya, zaman Fatimiyah tak berjaya, tapi berjaya di zaman Osmaniyah. Itu pun setelah Muhammad Al-Fatih Amir Ali, juga sebagai khalifah, dengan bermacam-macam strategi diatur. Akhirnya tiga perkara yang disebut itu berjaya dibentuk oleh Muhammad Al-Fatih. Raja yang baik, Muhammad Fatih memang diakui rupanya cukup baik, warak, bergandingan dengan ulama dan sebagainya. Tentunya pun alhamdulillah saban malam diperiksa kemah-kemah, semua tentera bertahajud, semua tentera baca Quran, tidak ada yang berpelesiran. Sebelum itu berperiksa malam-malam, berjudi, minum arak, esok tenang je. Rakyatnya pula diperiksa di masjid, penuh dengan kuliah, penuh dengan berjamaah sembahyang dan sebagainya. Pergi kat pasar pula tidak ada tipu menipu, sebelumnya penuh dengan penipuan, kalau berhutang mesti ada riba. Zaman Umar Al-Fatih, pasarnya aman damai, bila orang azan tak payah tutup kedai, sembahyang di masjid, tak ada siapa nak curi. Itu pun oleh tentera Umar Al-Fatih, sebab dia pakar buat meriam, disuruhnya buat meriam untuk tentera Islam, dia kuat serangan-serangan meriam tu, kira-kiranya sepatutnya untunglah kota Singapura, tapi tak boleh menimbulkan hal-hal. Kenapa tak jatuh itu? Tentera baik-baik, raja baik-baik, rakyat baik-baik. Dia pun periksa setiap kemah. Suatu malam dia berjumpa dengan Baskaran, pernah dia marah. Dia maki tak kira lah, dia marah sebagainya. Kamulah punca mengapa Allah Subhanahu wa taala tidak memberikan ini. Sedangkan macam-macam strategi itu telah digunakan, termasuk pindahkan 70 kapal perang di Laut Mediterranean ke Teluk Bosphorus ikut jalan darat, yang memeningkan pakar-pakar tentera Byzantium. Macam mana 70 kapal laut semalam ada lagi di Laut Mediterranean, pagi-pagi subuh sudah ada di Teluk Bosphorus. Rupanya pada malam Jumaat suatu angin bertiup dengan kejam di pasang layar meluncur menuju ke daratan, dan sebaik sampai ke landasan pokok-pokok hutan yang ditebang, kemudian dilongo dengan minyak zaitun, dilongo dengan darah-darah binatang yang halal yang haram, nak pergi licin, meluncur sampai ke Teluk Bosphorus yang jaraknya lebih kurang 2-3 km. Ini hebat strategi, pun tak menang juga. Ini Baskaran, pakar buat meriam, minum arak, disuruhnya bertaubat dan sebagainya. Pendek cerita, selepas dia bertaubat, akhirnya Muhammad Al-Fatih berjaya mengembangkan dan meruntuhkan kota Konstantinopel, dan dia sendiri yang membunuh Maharaja Byzantium. Itulah di antara perasaan kemenangan yang berjaya dilalui oleh Sultan Muhammad Al-Fatih. Cukuplah sekali itu yang akan saya sampaikan segera pada ini. Mudah-mudahan ada manfaat. Sebab dalam ayat yang dibaca tadi, fazakir inna fa'ati zikra, maka bila peringatan sebab ia bermanfaat. Cuma kalau kita betul-betul nak ambil manfaat peringatan tersebut, kena ambil semua. Dan hanya orang yang takut, hanya orang yang takwa yang sebenarnya mengambil peringatan. Saya zakaru ma yakhsha. Sebaliknya,
Orang yang tak mau ambil peringatan menjauh. Wa tajannabu al-asqalladhi. Mana orang yang tak mau ambil peringatan itu sentiasa menjauh. Ini golongan celaka, golongan yang dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Sekian, assalamualaikum.